afdalu ma shalla wa nahar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina azhaba Allahu anhum rijza wa tahara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal mu'minun, ittaqullaha ta'ala wa'lamu anna yawmakum hadha yawma fadil wa 'idun syarifun jalil wa ba'allahu qadarahu wa azhar wassamahu yawmal hajjil akbar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insya'allahu minas sabirin. Apabila anak itu sampai ke peringkat umur yang membolehkan dia berusaha bersamanya, Nabi Ibrahim berkata, "Wahai anak kesayanganku, sesungguhnya ayahanda melihat dalam mimpi bahawa ayahanda menyembelih anakanda. Oleh itu, fikirkanlah apa pendapat anakanda." Anak itu menjawab, "Wahai ayahandaku, laksanakanlah apa yang telah diperintahkan kepada ayahanda. InsyaAllah, ayahanda akan dapati anakanda dari kalangan orang-orang yang sabar." Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dengan gema takbir, tahmid dan tasbih, kita rayakan Idul Adha atau Hari Raya Korban atau Hari Raya Haji. Dengan kalimat-kalimat takbir yang sangat dinamik, yang sangat hidup, yang sangat menggetarkan jiwa, mendebarkan hati, membasahkan lidah, kita lafaz dan ucapkan bersama, menyatakan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita menyerahkan segala pujian kepadanya. Allahu Akbar, Allah Maha Agung, tiada tolak bandingannya. Segala puji dan syukur, alhamdulillah, tiada habis-habisnya. Subhanallah, Maha suci bagi Allah selama-lamanya. La ilaha illallah wahdah, tiada Tuhan yang sebenar dan layak disembah, hanyalah Allah. Sadaqa wa'dah, yang maha benar segala janjinya. Wa nasara abdah, yang menolong setiap hambanya. Wa anza jundah, yang memulia dan menggagah perkasa para pejuangnya. Wa hazamal ahzab wahdah, yang menghancur leburkan sendiri segenap kekuatan lawannya. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang sebenar dan layak disembah melainkan Allah yang tunggal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, pada masa ini di Makkah Mukarramah, jutaan umat Islam yang datang dari segenap penjuru dunia mengadakan perhimpunan raya, berpakaian seragam putih, mengucapkan talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya Allah, hamba-Mu kini datang menghadap-Mu, memenuhi undangan-Mu. Kami datang memenuhi undangan-Mu, tiada sekutu bagi-Mu. Kami datang menyambut undangan-Mu. Sesungguhnya segala pujian, kenikmatan, kerajaan dan pemerintahan semuanya milik-Mu, tiada sekutu bagi-Mu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mereka yang berkunjung ke Makkah Mukarramah dan Madinatul Munawwarah adalah mereka yang sangat bertuah, kerana mereka menjadi tetamu Allah yang Maha Penyayang lagi Maha Pemurah. Allah yang sifatnya Maha Pemurah, Maha Penyayang, sudah tentu sangat memuliakan tetamunya. Tidak dapat diberi gambaran dengan tulisan ataupun ucapan betapa Allah memuliakan dan menghormati tetamunya. Berkunjung dan menjadi tetamu Allah pasti mendapat penghormatan dan kemuliaannya.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Al-Hujjaj wal-Umar wa Qadullah in da'awhu ajabahum wa in istaghfiruhu ghafara lahum. Maksudnya, orang yang menunaikan haji dan umrah merupakan tetamu Allah. Jika mereka memohon doa kepadanya, nescaya dia makbulkannya. Jika dia memohon keampunan kepadanya, nescaya dia mengampuninya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang berbahagia, merayakan Aidil Adha sekaligus mengingatkan kita kepada keluarga agung yang ditunjukkan oleh insan-insan agung, iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam, Siti Hajar dan Nabi Ismail alaihissalam, untuk kita contohi dan teladani. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah." Artinya, sesungguhnya terdapat contoh teladan yang baik bagimu pada bawaan Nabi Ibrahim dan orang yang bersama dengannya. Akidah dan tabiatnya perlu menjadi tapak asas tegaknya pendirian dan pegangan kepercayaannya tanpa menyoal mengapa dan kenapa. Fahamilah bahawa Allah tidak bertujuan menzalimi dan menyiksa hamba-hambanya dengan ujian, tetapi Allah menghendaki tanpa perbahasan, tanpa mencari alasan, berdoa tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang berbahagia, konsep pengorbanan yang begitu luas perlu benar-benar difahami dan dihayati. Hendaknya pengorbanan itu tidak terbatas setakat sembelihan haiwan korban semata-mata untuk bidang sosial sahaja, tetapi sangat penting semangat berkorban itu ditunjukkan kepada bidang-bidang yang lain seperti bidang pembangunan, tempat-tempat peribadatan, institusi pendidikan, hospital dan lain-lain. Perhatikan firman Allah, "Infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Artinya, berangkatlah beramai-ramai untuk berjuang pada jalan Allah, sama ada dalam keadaan merasa ringan, mudah bergerak ataupun keadaan berat disebabkan berbagai tanggungjawab berjihad, dan berjuanglah dengan harta benda dan jiwa raga kamu pada jalan Allah untuk membangun Islam. Yang demikian itu adalah lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahuinya. Perjuangan dan pengorbanan membangun agama bukan sahaja setakat penyembelihan haiwan korban, tetapi memerlukan pengorbanan harta benda, pengorbanan diri, jiwa raga yang melibatkan tenaga, fikiran dan perasaan. Pengorbanan yang kita lakukan sekarang, kalau hanya berputar sekitar sembelihan haiwan korban dan diikuti dengan agihan daging korban semata-mata, sudah tentu tidak dapat memberi kesan besar kepada perubahan kemajuan Islam dan umatnya. Dalam bidang ibadah dan hukum hakam, pengorbanan dilakukan begitu besar untuk menyuburkan pertengkaran perbalahan di sekitar antara sunnah dan bid'ah. Membid'ah perkara-perkara yang khilafiyah seolah-olah tidak ada nuktah penamatnya, tidak ada hujung kesudahannya. Keadaan sebegini tidak mampu membawa umat Islam maju ke depan
Padahal kita sepatutnya berkorban untuk berhadapan melawan fahaman-fahaman yang cuba menggugat akidah umat Islam seperti fahaman pluralisme, marxis, komunis, liberalisme dan lain-lain yang membolehkan mengakibatkan kehancuran nilai-nilai kemanusiaan dan pegangan agama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang berbahagia, seperkara yang umat menyedihkan, di tengah-tengah lautan umat Islam berhimpun di Padang Arafah yang menjadi simbol yang dapat memperlihatkan penyatuan, persatuan, perpaduan umat Islam. Namun dalam masa dan ketika yang sama, umat Islam di banyak negara dilanda perpecahan, malah menyalahkan api peperangan sesama sendiri yang sangat mengerikan, seperti di Syria, di Pakistan, di Yaman, di Sudan dan banyak lagi. Manakala musuh-musuh umat Islam tersenyum lebar bertepuk tangan. Perjuangan apapun memerlukan adanya pengorbanan, apalagi perjuangan untuk menegak membangunkan agama Islam, untuk memperbaiki peningkatan kualiti kuantiti umat Islam. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Artinya, sesungguhnya Allah telah membeli daripada orang mukmin jiwa raga mereka, harta benda mereka, dengan menjanjikan ganjaran syurga untuk mereka. Ja'alallahu wa iyyakum minal 'abidin al-faizin wa adkhalana wa iyyakum fi zumrati 'ibadihi al-mujahidin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil karim wa rasulil azim sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa man ahabba. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, ittaqullah wusikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Allahumma ij'al yawmana khairan min amsina waj'al ghadana khairan min yawmina wa ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma ij'al khaira a'malina awakhiraha wa khaira a'malina khawatimaha wa khaira ayyamina yawma nalqak. Allahumma irfa' 'anna al-wala' wal-bala' wal-waba' wal-zalazil wal-mihana wa su'al fitan ma zahara minha wa ma batan.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وتحفظ بحفظ وقايتك السمدانية Malikana Sultan ke bawah duli yang maha mulia Sultan Muhammad kelima, Sultan di wilayah Kelantan Darul Naim. Allahumma ihfazhu fi nafsihi wa ahli wa qarabatihi. Allahumma atil umruhu muslihan lil ra'iyati wa biladi. Wa waffaqana Allah wa iyyakum likulli fi'lin hamid. Wa 'ada 'alaina wa 'alaikum min barakati hadzal yawmis sa'id. Wa adkhalana wa iyyakumul jannah ma'al faizina alladzina da'wahum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.